السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَالِيِّ الْعَظِيمِ قَلَ الْمُصَلِّفُ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى وَنَفَعَنَا بِعُلُومِهِ فِي الدَّارَيْنِ آمين. Kita telah sampai pada bab yang ke-8. Bismillahirrahmanirrahim. Bab yang ke-8, siksaan orang yang menegahkan, menegah zakat. Tak mau keluarkan zakat. Bab ini menerangkan bagaimana siksaan yang ditanggung oleh orang yang enggan mengeluarkan zakat. Seperti firman Allah Ta'ala, Wa aqimus wa atus zakah, surah Al-Baqarah, dan diri kala semayang dan tunai kala zakat. Dan tersebut dalam satu riwayat, bahawa Allah Ta'ala menyertakan tiga perkara dengan tiga perkara. Maka tiada diterima salah satunya Kecuali disertai dengan regunya. Seperti semahyang. Disertakan dengan zakat. Seperti ayat yang tersebut itu. Ha, ada tiga perkara. Antara lain kalau kita tengok. Kalau ayat yang menceritakan tentang. Jangan syirik kepada Allah. Dia akan sebut. Wabil walidaini ihsana. Ha, dengan ibu bapa suruh buat baik. Entahlah contohnya dia punya regu, regu dia ataupun dia punya partner dia. Manakala taat kepada Allah Subhanahu wa taala disertakan dengan taat kepada rasulnya, atiya Allah wa atiya al rasul Hai orang-orang yang beriman, taatlah pada Allah dan taatlah pada rasul. Manakala syukur kepada Allah disertakan dengan syukur kepada kedua ibu bapa. syukurli wali walidayka ilayyal masir. Kan? Ya, biasanya kalau sebut dengan Allah Ta'ala, dia ada kaitan dengan mak bapa. Macam tu. Jangan syirik pada Allah dan buat baik pada dua ibu bapa. Umpamanya. Jadi tu ada tiga perkara yang biasanya dalam Quran, dia akan main kembang. Dua, dua, dua. Diri kalah semayang, tunai kalah zakat. InsyaAllah orang kalau dia semayang lima waktu, dia akan jadi manusia yang keluarkan zakat. Sebab dia tahu dia kalau semayang pun tak guna kalau dia tak keluar zakat, kalau semayang yang lebih susah boleh buat, pasti apa? Zakat yang lebih senang kita tak boleh buat. Eh tentu, biasanya dia akan main macam tu. Kan? Orang ni kalau dia jaga diri dia tak mau syirik, eh, insya insyaAllah dia akan jaga agak diri dia banyak-banyak perkara dia akan jaga dan dia akan jaga juga mak, mak ayah dia dan sebagainya. Allah atok perjalanan hidup manusia macam ni. Bila manusia dia taat pada Allah, insyaAllah dia juga akan jadi manusia yang taat pada Rasul Maka semayang digandingkan dengan zakat. Jarang ada orang semayang tapi tak keluar zakat. Ada Sebab bila dia dah mula semayang, dia nak buat baik. Dia nak buat baik, dia nak buat baik, dia nak buat baik. Dia, buat baik. dia mula cari kebaikan. Maka antara kebaikan yang antara benda penting, besar dan cepat orang akan uh, ambil tahu adalah zakat. Lepas tu dia duduk main dah setahun luar tu. Ha, dia mula main seronok nak pergi haji, nak pergi umrah. Ha, dia jadi macam tu. Ha, dia akan jadi macam tu. Semangat dia. Ketaatan kepada Allah Ta'ala pula digandingkan dengan ketaatan kepada Rasulnya. Dan kesyukuran kepada Allah Ta'ala digandingkan dengan kesyukuran kepada kedua ibu bapaknya. Maka tiada diterima zakat tanpa semayang. Demikian lagi semayang tanpa zakat. Tiada diterima ketaatan kepada Allah Ta'ala tanpa ketaatan kepada Rasulnya. Ya? Ada orang dia sembang tentang Allah Subhanahu Wa Taala tapi tak mau pakai Rasul. Biasanya tak ada. Kecuali dia sembang hakikat Allah tu macam mana, Allah macam mana tapi tak sembang. Ayang tu ke Allah dia tak taat, ke Rasul lagi tak taat Kan? Biasanya macam tu. Jarang ada orang hanya dia sembah Allah Taala tapi dia tak mau sembah, dia tak mau uh, taat pada perintah Rasul. Tak ada melainkan dakwaan daripada Yahudi dan Nasara. Dia kata kami ikut Allah tapi kami ikut Musa. Kami ikut Allah tapi kami ikut Isa. Dia kata ya, kalau dia betul-betul ikut Isa, dia akan ikut Nabi Muhammad sebab apa yang dibawa oleh Musa dan Isa itu adalah benda yang sama. Tiada diterima kesyukuran kepada Allah Ta'ala tanpa kesyukuran kepada kedua ibu bapaknya. Demikian lagi syukur kepada kedua ibu bapaknya tanpa syukur kepada Allah Ta'ala. Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya apabila orang Islam memiliki satu nisab daripada emas iaitu beratnya 20 mithqal dan jikalau ditimbangnya dengan ringgit beratnya lebih kurang 3 ringgit setengah. Oh dia Ini zaman bila amin ni? Maka wajiblah ia mengeluarkan zakatnya setengah mithqal iaitu 1 per 40 dan setiap berat tiga ringgit melebihi nisab maka dihisap dengan hisapnya dan tiada diwajibkan zakat selagi belum sampai haulnya di dalam tangannya iaitu cukup setahun dalam simpanan dia emas jika ia tiada mengeluarkan zakat hartanya nescaya sekalian hartanya itu menjadi paku daripada api neraka maka dipakukan pada sekalian tubuhnya pada hari kiamat. Demikian juga pada perak. Maka nisabnya 200 dirham. Jika ditimbang dengan ringgit, beratnya lebih kurang 29 ringgit setengah. Firman Allah Ta'ala. وَالَّذِينَ <tik> يَكْنِزُونَ الدَّهَبَ وَالْفِضَّةَ لَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ لا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب يوم تحمى عليها من نار جهنم فتكوى بها فتكوى بها جباه فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كان هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون فذوقوا ما كنتم تكنزون سورة التوبة dan orang, -orang yang menyimpan walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal orang-orang yang menyimpan emas dan perak dan tidak menafkahnya pada jalan Allah maka beritahukanlah kepada mereka bahawa mereka akan mendapat siksa yang pedih pada hari yauma tuhma 'alaiha min nar jahannam pada hari dipanaskan emas dan perak itu dalam neraka jahannam lalu dibakar dengannya dahi mereka lambung-lambung dan punggung mereka Lalu dikatakan kepada mereka, inilah harta bendamu yang kamu simpan untuk diri sendiri. Maka rasakanlah sekarang akibat dari apa yang kamu simpan itu. Simpan tapi tak mau keluar zakat. Ha. So di akhirat nak kena azab macam-macam azab. Ada kadang, kadang ada seorang orang tuan-tuan, dia dia cari susah-susah. Dia kata aku cari susah-susah aku nak kena bagi dekat ke orang pula dia tak faham dia cari susah-susah pun semua tu adalah daripada anugerah Allah kalau Allah tak bagi sihat Allah tak bagi kelapangan Allah tak bagi kepada dia kemampuan kalau tidak dijamin rezeki dia daripada Allah Allah tak bagi rezeki tu kepada dia dia tak boleh simpan apa yang dia simpan selama ini maka dia tak faham konsep tu tauhid akidah dia tak belum kemas maka apabila dia simpan dia rasa dia yang buat dia yang cari, dia yang buat, dia yang kumpul, semua dia, susah payah dia, dia tak nampak kaitan antara dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bila duit yang dia kumpul, dia malas nak keluar zakat. Pasal apa dia malas nak keluar zakat? Iyalah, dia rasa macam pasal apa pula aku nak keluar? Aku cari susah-susah, simpan kat aku lah. Ha, dia tak faham. Nah, sebenarnya semua tu mai daripada Allah. Allah tu lah suruh supaya dikeluarkan sebahagian tak banyak pun sebahagian tu bukan separuh 2.5% ya pun tak banyak mana pun dia nah, tak luak harta dia tapi sayang dia tak nampak dari sudut tu dia tak nampak keberkatan dia tak nampak rezeki tu sebenarnya bukan hanya nah daripada wang ringgit emas dan perak tapi rezeki tu luas nah kesihatan pun rezeki ketenangan pun rezeki kebahagiaan pun rezeki. Semua tu rezeki. Benda yang boleh kita manfaatkan dalam hidup kita semua nama rezeki. Sama ada rezeki itu menjadi rezeki nikmat ataupun sebaliknya rezeki tersebut menjadi rezeki istidraj. Kalau jadi rezeki nikmat bila dia dapat membantu dia lebih ingat berdekat pada Allah. Tapi kalau jadi rezeki istidraj bila dia dapat dia makin kufur kepada Allah, dia makin jauh daripada Allah. Nauzubillah. Dan lagi sabda Nabi SAW yang maksudnya, sesiapa yang mempunyai emas dan perak, dia mesti apa duk main cerita emas perak, emas perak, emas perak. Sebab zaman Nabi, duit-duit tak ada, semua pakai emas dan perak. Maka ayat Quran turun, turun emas perak, emas perak, emas perak, emas perak. Faham tak? Sebab zaman dulu orang pakai semua wang emas, dan wang perak. Maka duit yang kita ada sekarang pun sebenarnya dinilaikan berdasarkan kepada emas dan perak. Satu-satu negara dikira negara itu nak kaya ataupun mundur, maka dikira dari sudut berapa banyak emas yang disimpan na dalam bank negara mereka. Berapa banyak yang dia simpan? Ini kajian dibuat. Ya, nah, dasarkan. Sebab tu Amerika pasti apa duit dia banyak? Pasti apa harga duit dia tinggi? Sebab dia simpan emas pun banyak. Kita malah nak simpan-simpan emas. -simpan Padahal kalau kita simpan emas, beli emas, emas emas je, emas hidup-hidup ni. Kan? Bukan emas yang dah buat apa barang kemas. Emas yang dah buat barang kemas nilai dia dah susut. Sebab dia nak buat barang kemas, nombor satu, emas tu dia takkan jadi emas pure 999. Dia akan jadi mah 916 sebab dia kena campur dengan sedikit chemical untuk nak keraskan emas tu baru sesuai untuk dibuat barang kemas. Mas ni dia lembut. Buat barang kemas sat lagi kena tindih sikit, Kemek habis semua. Maka dia dia ada campur. Nak hak yang keras lagi, dia main. mai. Mas yang dicampur lagi lagi turunlah dia punya nilai dia. Okey, maka kalau kita simpan emas pure 999, maka tuan-tuan pi mana-mana dunia sekalipun, tuan-tuan tak ada duit, tuan-tuan boleh leburkan ataupun boleh boleh tukar dengan nilai emas tuan-tuan berada di mana-mana ringgit jangan buat main kalau tuan-tuan pi ke mana-mana negara yang tak familiar dengan ringgit maka kita tak boleh tukar jangan kata negeri-negeri mana-mana tuan-tuan tuan-tuan pi Mekah umpamanya kadang-kadang setengah-setengah money changer duit ringgit Malaysia dia dah mula tak mau dah Bau-bau ni ketika duit Malaysia jatuh teruk. Pi umrah, saya pi. Ada money changer tak mau. Dia kata dollar, dollar. Dia mau dollar. Dollar Amerika. Dia tak mau dah ringgit Malaysia. ah ha, sedangkan sebelum ni dia pun mau. Tapi dia tengok duit Malaysia teruk. Ada negeri-negeri kalau tuan-tuan pi, silap-silap Malaysia ada kat mana pun dia tak tahu. Faham tak? Jadi, ada berlambak negara, negara Arab masa kami duduk mengaji. Dia tanya hang dari mana? Kami kata Malaysia. Oh, Malaysia. Sembang-sembang Malaysia apa semua. Lepas kali dia tanya. Ramaknya duduk sambil duduk simbang tu. Kan? Sambil-sambil duduk simbang tu. Dia dia duduk fikir orang kepala otak. Nak tanya segan. Tapi kalau tak tanya, tak tahu daripada ni Malaysia duduk tahu mana. Tahu? Utara kita duduk rasa Malaysia ni kemah dah ni. Eh. Belambak gitu Arab tak tahu Malaysia duduk kat mana. Lelah kali dia kata, aku tanya kat Anjir jangan marah. Malaysia ni dia, dia dalam Afrika ke kan dia? Haa, sudah. Ha? Ah ha, kan dia kata. Allah ya asalu uh, uh, Malaysia ada taba Afrika. Ha mula kita pun tengok dia nampak kecil ya sepak hang ah, mampoi. Tadi yang duk buat boleh hang ah, boleh anggap Malaysia ni tak tahu. Tapi ada belemok orang tak tahu Malaysia kat mana. Dia boleh kata kita tak kata tuan-tuan tuan-tuan kalau pi luar negara, television yang iklan gambar Malaysia, dia akan tunjuk sangat Malaysia punya bangunan dia tu tunjuk uh, orang hutan. Dia nak tunjuk ayat terjun, dia nak tunjuk pokok-pokok. Hmm, tunjuk apa pokok orang hutan, yang ada orang orang hutan hak hidung macam mana? Hidung macam hak batak kan, hidung apa? Hidung kembang itu. tu. Dia nak tunjuk orang monyet dia. Hmm, patutlah Arab kata Malaysia a paling duduk dalam Afrika. Dia duk ingat mana punya hutan Amazon ke mana ke Kau macam dia tak tahu. Ha kan? Ada negara umpamanya, tuan-tuan pergi Zimbabwe umpamanya di Afrika. Tuan-tuan tukar, tengok duit Malaysia dia nak terima tak? Tak payah pergi jauh-jauh tuan-tuan. Tak payah pergi jauh-jauh. Negara jiran kita. Na, Thailand. Duit mereka stabil. Duit kita makin hari makin menurun. Thailand sajalah ni. Dah mula tak berapa berkenan dah nak ambil duit kita. Tak percaya tuan-tuan ambil duit tuan-tuan. Duit Malaysia. Tuan-tuan pergi masuk dalam Thailand saja. Pergi tukar jual beli tengok. Ada tempat dah mula tak mau dia kata nak bat, dia tak mau duit ringgit. Dulu-dulu duit kita boleh pakai lah ni tak mau dah sebab apa? Duit kita jatuh teruk sampai lagu tu tuan-tuan. maka saya nak bagi tahu kata contoh umpamanya. Maka ada baiknya duit yang kita simpan dia ada nilai, dia ada susut nilai. Tetapi emas tuan-tuan dia berdasarkan kepada pasaran antara bangsa. Bila dia pasaran antara bangsa, maka dia tak susut nilai. Kalau umpamanya Tuan-tuan tengok Tuan-tuan ha? tengok umpamanya zaman sekarang ni Kalau sekok kambing umpamanya Sekok kambing Nilai dia katakanlah Di zaman Nabi sekok kambing Nilai dia adalah satu dinar Sekok kambing Zaman Nabi Satu dinar Tuan-tuan di Malaysia sekarang ni kalau tuan-tuan belilah dia berdua buat Ada syarikat-syarikat dia berdua buat Apa nama? Dinar Satu dinar tuan-tuan Dia punya nilai dia sekarang di Malaysia Lebih kurang antara RM800 ke RM1000 Sekarang Dia punya nilai dia Maka kalau kita cek balik Rupa-rupanya Memang betul nilai seekor kambing zaman Rasulullah lebih kurang dengan nilai sekok kambing zaman kita sekarang. Sekarang pun kambing antara RM800 ke RM1,000. Mana ada kambing murah-murah, belah sendiri boleh ya. Eh? Pi beli di kedai, kambing biasa orang nak buat angkika. Uh, adalah kalau kecil sikit, kau dia boleh bagi RM700. Tapi biasa kalau besar, gemuk, elok, jantan, apa semua. Mau RM800, kibash RM1,000. Uh, Kadang-kadang RM1,200. Nak bagi tahu kata, Rupa-rupanya kalau tuan-tuan pernah terlibat dalam dunia emas, perak dan sebagainya, tuan-tuan akan tengok, oi, tak susut nilai zaman Rasulullah sampai ke sekarang. Dah hampir 1500 tahun. Masih apa benda tu masih lagi dengan harga dia? Masih lagi dok pakai dengan dengan nilai dia. Tapi kita ringgit tuan-tuan, makin hari makin susut nilai. Tak apa ini saja cerita aja. Nah, dari sudut kepentingan untuk menyimpan emas. Ada duit saja simpan takut sekejap duit tu kita habis. Takut sekejap susut nilai. Masa duit tengah duk tinggi. Masa mah tengah duk turun sikit ke apa contohnya. Dia akan naik turun tapi dia tak akan turun teruk. Okay? Maka kalau tuan-tuan ada duit. kan Tuan-tuan pergi -tuan beli masa tu. Tanya pada ahli dia lah. Ha, tanya pada ahli dia. Ada ha, sama ada tuan-tuan ataupun tuan-tuan tak tahu bila tuan-tuan nak beli. Tuan-tuan ada duit. Telefon dekat saya. Ambil nombor telefon saya, telefon saya. Assalamualaikum Ustaz. Bila saya boleh beli? Nanti saya tanya kepada pakar-pakar dia. saya tolong tuan-tuan. Tapi jangan lupa 25% tuan penasihat. Ha, Okey? yang tu ambil di akhirat lah. Melawak lah tuan-tuan. Apa yang tu pun buat serius. Tolong ya. Saya telefon lah kat pakar-pakar orang duduk kaki mat ni. Eh. Duduk hak jenis duduk pegang batal-batal mat ni. Eh. Telefon ah anak-anak saya ramai buka kedai mai. Telefon bang, macam mana ni? Time ni boleh beli ah macam mana ni bang? Ada penting apa? Ha? Ah ha, time ni okey, time ni jangan jangan usah. Tunggu sat 2 3 bulan lagi. Beli mai simpan. Ah ha, kan? Gamak-gamaknya takut orang main curi, senang je. Ya. Kan? Katong tembok tu ada di dinding di rumah tu, ambil bos sebata tu, plaster pergi kat atas. Siapa yang tak tahu? Dia siapa tahu? Tanam ambil dalam lantai ke apa ke siapa tahu? Kan? Ha, lepas tu beli mai zulian sikit, bol dalam peti. Ha. Nak ambil, ambil mai zulian. Ha. ha, kan? Macam pakcik-pakcik, eh, orang, orang orang tua lah, nak pergi Mekah nak kan? cerdik sikit. Tahu dia buat macam mana? No? Dia pergi maidin, dia borong segala tasbih, kepiah, segala benda-benda, frame-frame, apa ayat-ayat Quran, hak murah-murah, nak -murah, dua anggit, tiga anggit, dua anggit, tiga anggit. dia beli, dia bawa, -bawa. masuk uh, dalam kotak, dia bawa bawa katil. Dia pergi umrah pi lenggang balik lenggang anak-anak tu, eh, mak tak beli apa eh mak dah beli siap dah eh? Hey. Ah, ha tunggu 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 kan kita hari kita balik oh, dia balik pun ramai duk tunggu kan zaman dulu-dulu macam tulah lah ni saya tak tahu lah. zaman dulu-dulu nak pi pun ramai balik Mekah pun ramai duk tunggu nak makan air ya. zam-zam kurma nak dapat gelang warna hitam saya tengok gelang warna hitam saya tengok zaman saya budak-budak dulu orang pi Mekah bawa balik gelang warna hitam kenapa pasal gelang plastik <laughs> Kenapa <laughs> bagi tu satu? Gelang plastik lah, cincin. Ha, cincin. Cincin macam color silver tu. Belilah semua kenang-kenangan Mekah ni. Me. Padahal berlambak tu ada di Maidin. Dengan kepiah-kepiah semua. Semua made in China. Makcik ni tutup pintu sana. Mak nak saling baju kata. Oh, dia buat kotak bawa bawa katil. Ana ana nak, ana pakai na. bagi seorang satu nak ambil kan kepiar nak ambil kan tasbih beli siap-siap dah. No nak sik apa nak kilo. Kilo pi Mekah. Tentu bagi balik 30 kilo. Hmm 30 kilo ada apa? Beli korma saja ada 50 kilo dah. No maji tu nak borong segala pinggan, mangkuk, ceret. Balik nak cerita ke orang ni ceret Mekah Mana ada ceret Mekah maji oi? Semua made in China. Apa memang. Ha kan? Ha dia. Tapi memang macam tu lah. Nak beli gelas, ada gambar Mekah, gambar Kaabah sikit. Tak tahulah. Kan, kalut. Kadang-kadang hak -kadang, sungai-sungai tu tak tahu. Dia jadi macam seronok. Mata jadi kambang. Semua benda ni nak beli. Bawa balik tu lah. Kita abang lah. 30 kilo lah. Seorang satu jemaah balik eh. Hmm, 30 pun. Seorang dia 300 kilo. Ha, tak ada masalah. Tak kat airport lagi. Siap bayar duit dah lah. Kan? Ya baik. Dan lagi sabda Nabi SAW, sesiapa yang mempunyai emas dan perak satu nisab. Sedangkan ia tiada mengeluarkan zakatnya pada hari kiamat, ia didatangi ular dan kala dan dua matanya bernyala-nyala api neraka. Dan giginya daripada besi. Oh, tu dia. Main sekor ular, yang mana dua mata dia tu macam api, menyala. Ha, kan? Menyala-menyala, macam mana api neraka. Gigi dia pula daripada besi. Ia mengejarnya dari belakang sambil berkata kepadanya, Berikan daku tangan kanan yang kikir, yang kedekut dengan yang wajib. Maka larilah orang yang menegakkan zakat itu daripadanya, sedangkan ia tidak boleh lari daripadanya. Lari sah dia buat action tapi tak dia lari pun. Maka didapatnya lalu dipotong tangan kanannya dengan giginya. Maksudnya dia gigit tangan kau tu. Dan menelannya. Kemudian tangannya itu kembali seperti keadaannya dulu. Kemudian sentiasalah ia memutuskannya. Ulang tu duduk gigit, sakit tangan naik balik. Gigit, rasa merontak rontau sakit. Dia tangan putih. Saat lagi duduk tak lama, tumbuh pula tangan. Lepas itu pula, ulang tu main gigit lagi. Seperti yang tersebut itu. Sedang ia kembali kepada keadaan yang dahulu. Hingga diberikan dua tangan yang terpotong itu kepada hadrat Allah Ta'ala. Maka dihisap dengan hisap yang amat keras kemudian disuruhnya masuk ke dalam neraka. Maka ular itu mengherekkannya hingga mencampakkannya ke dalam api neraka. Demikian juga orang yang meninggalkan zakat, zakat bijiannya disiksa seperti yang tersebut itu juga. Zakat padi ke gandum ke jenis-jenis lagu itulah. Zakat uh, ha, jenis benda-benda yang ditanam, ha, biji-bijian, zakat mahpera, zakat perniagaan. Om Nyaga mau duit masuk, mau. In ada out tak ada. Ha <tidak> dia. In ada out tak ada. Wei mana boleh tak tally macam tu. Masih kena ada in out. Ha kan? Yang mana kita dapat rezeki sumber Tuhan bagi, yang mana kita boleh infak di jalan agama Allah. Kan? Kami di kami punya yayasan sekiranya tuan-tuan bagi sumbangan zakat kepada kita punya madrasah kita boleh bagi resit pelepasan cukai daripada lembaga hasil dalam negeri. Tuan-tuan bagi, kita bagi resit kat tuan-tuan. Resit tu, tuan-tuan boleh guna masa tuan-tuan nak claim income tax bagi orang yang bekerja ataupun berniaga. Tuan-tuan boleh, boleh boleh balik bagi resit tu, dia boleh aa, boleh potong lah. Ada potongan. Sekiranya derma yang didermakan kepada mana-mana tempat yang ada resit uh, zakat. Nah, risik zakat. Sama ada bagi pada pusat urus zakat ataupun bagi kepada mana-mana pertubuhan ataupun yayasan yang dia ada risik pelepasan cukai. Ha kan? Jadi nanti dekat risik tu dia ada nombor siri dia. Nah untuk uh, lembaga hasil dalam negeri nak rujuk sama ada risik tu dapat risik pelepasan cukai ataupun tidak. Bukan semua risik boleh lepas cukai lah. Hak yang ada cukai tu dia ada kotak dia khas dekat risik tu. Jadi di situ dia ada nombor dia, nombor siri dia. Dia pakai rujuk betul, eh? okay, dia pakai lepas lah. Eh? Ha, potong lah sikit. Ha, kalau tidak, tuan-tuan kena bayar dua. Tuan-tuan nak bagi zakat, esok tuan-tuan nak kena bagi uh, cukai dekat lembaga hasil. Jadi dua benda tuan-tuan nak bagi. Ada uh, tak boleh bergabung. Uh, kalau tidak tuan-tuan boleh gabung. Hanya dengan bagi zakat tu boleh potong tuan, -tuan punya apa uh, ni pelepasan cukai. Boleh boleh dapat. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya demi Tuhan yang menjadikan daku dengan tangan kudrat iradatnya tiada seseorang yang mempunyai kambing atau sapi lembu atau kerbau atau unta sedangkan ia tiada mengeluarkan zakatnya melainkan didatangkan pada hari kiamat barang yang terlebih kuat daripada apa yang di, yang ia miliki di dalam dunia dan terlebih keras atasnya baginya ada tanduk daripada api neraka natang itulah Tuhan dibuat main menatang yang dia belah tu tapi dia jadi lain sikit ah Kambing yang dia bela di dunia tu semua main. Tapi kan, ta, kambing tu ada tanduk. Tanduk daripada api neraka main nak tanduk dia. Maka ia menandukkannya dengan tanduk. Dan menyepakkannya dengan dua kakinya. Sedangkan ia meminta pertolongan pada melepaskan diri. Ha. Kambing bawa geng main. Zakat tak bawa pulak. 40 ekor kambing nak bawa pulak. Satu ekor kambing zakat. Main 40 ekor ni kena bawa pulak. Tapi dia tak bawa pulak. Kata kalau ada 6 70 ekor. Ha oh, sedap mah. Satu kandang tu mai berbagai mai dok penaya dia. Sepak pi sepak mai, sepak pi sepak mai. Jangan kita kata lah kambing kau boleh lawan. Oh tu kambing dunia ni kambing akhirat ni. Kita mana tahu kambing tu besar mana. Sila-sila kita ke metod. Kambing tu main besar-besar unta tu macam mana. Ha. Ataupun lebih besar. Pakat main bola kat kita. Tenang pergi tenang main. Tenang pergi tenang main. Dan bayangkan. Saya tengok yang daripada hantar video-video musim-musim korban Pak Haji tu, dia nak semelih pasal dia ikat tali ni tak perasan kata lembu tu nak bagi buah badik. Ni. Kena sekali dia penyepak daripada lembu ni. Mati dalam tu juga. Mati dalam tu juga. Kena betul-betul kepala dia tarik kaki belakang. Pum, dia bagi luka tu. Tersongkok Pak Haji tu. Mati tu eh. tu baru kena sekali menyepak. <laughs> ha? Penyimpak dunia tu bukan penyimpak akhirat. Ha? Macam mana esok no, di akhirat kan? Allah abad, takut ni eh? Tak kira lah siapa-siapa. Duit, wang simpanan yang ada. Saya tak mahu cerita lah pasal zakat panjang lebar. Nak cerita hukum fiqah. Tentang bab-bab hukum zakat. Kita cerita bab wang ringgit. Wang ringgit bab kita hari ni duit semua bab wang, wang ringgit banyak. Simpan dalam bank. Banyak mana duit yang kena keluar zakat? Apabila ada dalam bank duit sepuluh ribu kalau ikut zakat tak silap saya sebelah ribu kot lah ni sepuluh ribu lapan ke atas dah dalam sebelah ribu ke atas ha, sepul eloknya sepuluh ribu ke atas mau duk pikir dah dan duit simpanan ini tak bergerak dalam tempoh satu tahun tak ambil buat keluar masuk keluar masuk memang duk ada sepuluh duk sepuluh lekat Memang tak memang tak ber, tak berkurang tak, uh, lebih ada tapi tak kurang. Tengok cek balik dalam setahun, okey. Audit balik, duit ada lebih kurang 20,000 tapi in out in out in out yang tak usik 10, 11, 12, 13. Lebih kurang macam tu ya. Antara 10 ke 13 yang ni tak usik. Kira 13,000 lah kata senang tak usik. Maka senang ya, 13,000 tu kalau keluar zakat. Yang mana usik? Ah yang mana usik? Janganlah tengok kecoh ah. Walaupun masa tu ada 20 ribu. Tak, yang tu, tu, masuk keluar, masuk keluar. Sekejap bawa keluar cek, keluar duit. Sekejap lagi masuk duit. Sekejap bawa keluar, sekejap masuk. Hak yang masuk keluar dengan kira. Kira yang tak bergerak dalam tempoh satu tahun. Biasanya paling senang untuk kita nak mudah kira zakat. Orang keluarkan zakat pada bulan Ramadan. Bulan Ramadan, cari balik apa ni penyata keuangan bank. Ambil balik penyata keuangan. Awal-awal Ramadan, setengah orang dia buat ujung tahun. Dan setengah orang dia buat ujung tahun supaya senang nanti awal tahun nak kena berurusan dengan LHDN dan sebagainya. Setengah orang dah, dia faham pada bulan Ramadan. Sebab, buat keluar zakat pada bulan Ramadan, gandaan pahala. Benda fardu saja boleh jadi dapat pahala wajib. Wajib saja kita buat dalam Ramadan, gandaan pahala Tuhan akan bagi. Satu riwayat kata 70 kali ganda. Maka orang nak kelebihan keluarkan zakat. Tak, bukan takat zakat zakat fitrah saja bagi pada bulan Ramadan. Zakat perniagaan, zakat wang simpanan, zakat mahpera. Semua dalam Ramadan orang nak ambil peluang. Tapi kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan payah nak kira, tak apa. Janji buat keluar zakat ya. Bila tu belakang kira. Janji nak buat keluar tu mesti kena tunggu lepas daripada cukur setahun. Cuma kadang-kadang, wallahu alam saya tengok ada setengah-setengah orang dia buat keluar zakat siap-siap walaupun tak sampai lagi cukup setahun. Tentuan Islam benda tak wajib. Pasal apa kita duk cari pasal nak dia nak ambil juga dalam bulan Ramadan. Tapi bila dia check balik, duit dia tak cukup dalam bank tu simpanan selama setahun doh. Dah tak sampai lagi. Lebih kurang 2 bulan lagi baru cukup uh, setahun. Padahal 10 bulan tu, bulan yang ke-10 tu dah masuk Ramadan. Dia nak bayar siap-siap. Kalau ikut hukum fiqah mengatakan tak wajib dia keluar pada ketika itu. Faham tak? Tak wajib dia keluar. Maka tak perlu kita keluar dan tak sepatutnya kita keluar pada ketika itu. Tunggu sampai cukup kita punya kita punya haul. Dia tak apa tuan-tuan. Kalau rasa tak boleh keluar tahun ni. Lagi sekali punya Ramadan. Tak apa prepare wang siap-siap, aku nak keluar Ramadan untuk zakat untuk tahun sebelum ni. Tahun depan pula, ok zakat tahun, tahun ni pula. Ha, macam ni, lah ni 2020. Tahun ni, tahun 2020, Ramadan dah habis dah. Hari tu punya Ramadan tak cukup. Tak apa, sahabat Ustaz. Tunggu Ramadan 21, kita bawa keluar lah untuk zakat tahun 2020. Tak ada apa, tuan-tuan. Kalau mati, pesan kat anak bini lah. Ya bagi amanah. Duit dah ada siap lah. Cuma tak keluar saja. Duk tunggu Ramadan main. Untuk nak keluarkan zakat. Tak apalah okey tu. Ada wasiat dan sebagainya. Ha. Dan lagi sabda Nabi SAW demi Tuhan yang menjadikan daku dalam tangan kudrat iradatnya. Tiada seseorang yang mempunyai kambing. mana. Baginya ada tanduk daripada api neraka maka ia menandukkannya dengan tanduk dan menyipakkannya dengan dua kakinya sedangkan ia meminta pertolongan pada melepaskan dirinya dan tiada seorang pun yang boleh menolongnya selepas itu Allah Taala menjadikan binatang yang tersebut itu binatang yang buas iaitu harimau yang menyiksakannya di dalam api neraka Ah ha, tu dia dah kena sepak dah kena tanduk dengan binatang yang dia tak obrol zakat Lepas tu pula, Pak Mai pula menetang lain pula, Lepin la Raka ni. Satu kisah. Dan satu riwayat daripada setengah orang yang soleh katanya. Pada waktu mudaku aku, adalah orang yang menegahkan zakat. Ini satu orang ni duk cerita. Aku telah memiliki kambing, tetapi aku tiada mengeluarkan zakatnya. Maka seorang yang fakir datang kepadaku, ia mengadu kepadaku bahawa ia sangat berhajat kepada makanan dan mengubati kesakitan. Maka aku berikannya satu ekor kibas. Kemudian pada malam itu aku tidur. Maka aku lihat di dalam mimpiku bahawa sekalian kambingku telah berhadap kepadaku dan hendak menandukku. Sedangkan aku tiada kuasa lari dari daripadanya. Dan tiada seorang yang boleh menolongku. Maka datanglah kepadaku seekor kambing, seekor kibas yang aku sedekahkan itu. Jadi jadi bentenglah dok tak duk, tolong dia ni menolak mereka itu daripada aku. Maka dikalahkannya satu persatu. Kemudian kibas itu beramai-ramai mengalahkan kibas yang aku sedekahkan itu. Lawan. Lala kibas yang aku sedekah sekor si, tu kalah. Maka kalahlah ia kerana mereka itu banyak. Sedangkan yang aku sedekah itu hanya seekor sahaja. Kemudian aku jaga daripada tidurku dan hampirlah putus nafasku kerana ketakutan. Sesak napa eh? Kemudian aku berkata, demi Allah yang jadi yang demi Allah aku jadikan yang mengikut aku banyak hanya kambing yang satu. Sekarang aku sedekahkan dengan dua bahagian daripada kambingku dan aku taubat kepada Allah Taala. Kemudian aku pun sedekah dua bahagian daripada kambingku dan aku bertaubat kepada Allah Taala daripada meninggalkan zakat. Sesungguhnya aku telah melihat benda-benda yang pelik daripada kisah sayang kibas yang aku sedekahkan dengannya itu dan daripada perstoruan kambing-kambingku yang lain terhadapku. Bangun tidur terus sedekah kambing lagi. Baguslah. Tapi saya nak tanya dekat tuan, tuan. Takkan nak tunggu sampai dapat mimpi pelik-pelik lagu tu baru nak sedekah, kan? Takkan nak tunggu sampai kena tsunami baru nak main masjid kot. Takkan nak tunggu sampai dah aksiden kaki bawah besi baru nak semayang. Boleh semayang. Tapi dah nak lipat tak boleh, nak duduk tak boleh, nak jalan tak boleh. Takkan nak tunggu Tuhan bagi azab siksa yang teruk-teruk baru kita nak kembali kepada Allah. Tapi itulah lumrahnya manusia tuan-tuan kan. Itulah lumrah manusia. Dah kena dah, dah terak dah. Masa tu bawa astagfirullah, dosa banyak ni. Yalah, bagus lah. Tapi dah kena lah. Sepatutnya kita sebelum daripada kena ujian-ujian macam tu, insaf siap-siap. Dan lagi sabda Rasulullah SAW. Tuan-tuan, kadang-kadang orang ni, zakat fitrah pun tak payah. Ada orang kadang-kadang kalau kalut, main nak bayar zakat fitrah lepas pada habis semayang-semayang ayam. Kononnya punya sibuk. Sedangkan amil di masjid. Tunggu daripada awal Ramadan sampai akhir Ramadan. Dah daripada awal Ramadan sampai akhir Ramadan. Punya duk tunggu ni tuan-tuan. Nah, -tuan. nak terima zakat. Dia punya sibuk tak ada masa sebulan. Habis main raya ke barulah lapang. Baru pergi cari tu imam masjid. Tu imam masjid kata apa? hei habis dah eh, waktu zakat fitrah. Ikut kaul muqtamad. Uh, Habis semayang raya, habis. Zakat fitrah dah tak ada. Kalau bagi juga jadi sedekah. Walaupun ada khilaf, sengah ulama' kata masih lagi boleh bagi. Tapi itulah rugi. Ya? Kalau ikut pandangan jumhur, kata tak boleh, takkan semayang raya. Lah. Tu pula kadang-kadang pagi-pagi raya, mana ada tu imam semua, orang depan ni nak, nak takbir raya. Lah. Dia tunggu nak semayang raya. Lah. Mana ada amin lagi tunggu di luar masjid. Padahal tuan-tuan, Islam menganjurkan pada a'idul fitri, Aidil Fitri disuruh supaya masih lagi ada kaunter zakat di luar daripada masjid. Kena ada. Kesian kot-kot ada yang jenis menyibukkan diri dengan dunia. Ha, bukan sibuk. Dia saja ada buat sibuk dengan dunia. Tak ada masa nak bayang. Tak apa kita duduk di luar masjid. Bagi ada juga satu kaunter. Kot-kot ada emergency. Bahkan disunatkan semayang Aidul Fitri dilambat-lambatkan. Biasanya kita semayang 8 suku, 8 .30. Tapi bila Idul Fitri, semayanglah pukul 9. Lebih lajak sikit, tak apa. Kecuali Idul Adha. Ayam tu, biar bagi awal. Pukul 8 tu masuk duha, 7 kalau lagi dah masuk lah. Pukul 8 tu cantik dah. Modok selesai-selesai semayang. Modok 8 tu, lebih. selalunya kita 8 baru nak semayang. 8 setengah baru nak semayang. Idul Adha, Masuk dua pukul tujuh, paling lewat pukul lapan. Pukul lapan semayang, lapan, lapan setengah, sembilan dah habis. Settle lah. Pasal apa? Nusak lagi sibuk nak buat korban binatang. Adapun Aidul Fitri, maka tunggu biar bagi orang ada peluang banyak untuk membayar zakat fitrah. Kut-kut ada. Biasanya ada tuan-tuan. Tak percaya buat Cuma masjid ni kebanyakan doa asal macam mana? Dalam malam raya pun tak ada siapa main kan malam raya pun tak ada siapa main nak bayar aku duk tunggu ngelamun ya jadi pagi raya pun tak ada orang takut ha kan jadi ada baiknya kita boleh iklan ha tuan-tuan kita insyaallah pagi esok jumaat terakhir tu bagi tahu dah ha ni sekadar cadangan pulang kat tuan-tuan lah, masjid tuan-tuan nak buat junah kan sekadar cadangan ha, jumaat terakhir ramadan kita bagi tahu insyaallah kita masjid kita setiap hari setiap lima waktu kita ada amil dan pada malam raya juga kita tunggu sampai pukul 12 malam. Contohlah. Lepas itu pada pagi raya, lepas semayang subuh, sampai sebelum semayang idul Fitri, kita ada kaunter di luar masjid untuk mereka yang belum lagi menunaikan kewajipan zakat fitrah. Jadi kalau ada iklan sikit apa semua, pagi itu pula ada iklan. Orang duduk main semayang raya, tahu Ada kaunter di luar, lepas 10 minit, tahu Lepas 10 minit, tahu Orang duduk main, weh ada, siapa tak bayar lagi boleh bayar. Ha, Mudah-mudahan kita mempermudahkan manalah tahu setiap seng Orang kadang-kadang dia tak terlintas nak kena bayar zakat maka ada baiknya pagi tu saat sebelum semayang raya bagi tahu sikit ha tuan jangan lupa kewajipan mengeluarkan zakat ha, silakan di luar masih ada kaunter tak salah pun bayar lewat nah ha, tak salah pun bayar lewat tapi jangan sampai lewat lepas daripada semayang silakan di luar ada kaunter ha kita permudahkan untuk orang keluarkan zakat fitrah dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya tersurat pada pintu syurga hai pintu syurga engkau tu haram atas orang yang kikir orang yang kedekut orang, orang yang meninggalkan zakat dan orang yang dayus kan syurga takkan terima orang yang kedekut orang yang meninggalkan zakat tak mau bawa keluar zakat dan orang yang dayus. Apa dia dayus? Iaitu ia mengetahui isi rumahnya berzina maka ia diam. Dia tahu kata bini dia ada jantan lain. Dia tahu kata anak dia ada main sana jantan sini jantan. Dia tahu kata anak dia jadi boh sia, boboh sia sia. Belanja teh sia. Ya. Ha contohnya. kan? Yang tu pun dia boleh bagi maruah dia ke orang. Dia tahu anak-anak keluarga -anak isteri keluarga dia buat. Dia tahu bini dia keluar dengan pagi-pagi nah, sebelum nak pergi kerja. Ada jantan main ni motor bawa bini dia keluar pergi. Allah berlambak lah tuan-tuan. Berlambak. Kita mungkin orang masjid. Kita tak tahu. Kita tak pernah terlibat. Saya ni ustaz. Orang duk mengadu masalah. Orang duk cerita. Dia ni main mengadu. Dia ni main mengadu. Tak boleh cerita lah cerita orang. Tapi banyak kes. Amat-amat banyak. Dah berapa ramai. Dia silap silap suami sama tu. Pasal apa? Silap nak lah, pergi cari bini leak lagu tu. Dah cari tak mau bagi mengaji. Tak mau bawa main masjid. Malam orang ceramah kuliah mengaji apa semua tak mau main mengaji. Mai dah Pak Haji Pak Haji ni Pak, Pak Haji Pak Haji yang dah pencen veteran veteran. Ha, kan? Ha insya-Allah ha bini pun tak lari dah. Ha, kan? Lari pun Pak Haji tak heranlah. Eh tak lari pi rumah dok Perambat pi kubur dok panggil. Ha. Tapi tuan-tuan, saya pergi mengajak baru ni di satu tempat. Tak payah abang lah. Dekat Zimbabwe. Ha, ha, ha. Zimbabwe keluar. Ya. <tell> <tell> kan? Tapi ni bukan Zimbabwe. Ni Kuala Lumpur. <tell> kan? Saya pergi mengajak di sana. Ada satu tempat. Anak-anak dia main mengadu. Dia kata mak dia orang sungai petani. Mak dia ni. Mak anak-anak ni main. Duduk amai-amai. Duduk dengan saya. Duduk semang. Dia pakai kenai. Pak anak-anak menentu dia duk duk asal orang Sungai Petani, duk Sungai Petani, duduk Pinang apa semua. Main duduk. Dia kata, "Ustaz, kami nak mengadu pasal mak kami ni macam mana nak buat, Ustaz?" "Awak, dak. Ada satu laki ni, Ustaz. Dia suka mai rumah mak kami, dia duduk ouais. eh, duduk makan, minum, tidur, dia buat macam rumah sendiri. Kami ni anak beranak tak selesa, cuma dia ni mak kenal dia lama." Dia, dia suka main jadi macam adik beradik lah. Pada mak, pada kami, kami tak suka pakcik ni. Dah lah semayang pun tak. Pakcik ni duduk mana? Pakcik ni orang baling. Okey, orang baling. Lepas tu, dia tak tahu. Dia timai lama-lama sekali. Dia timai duduk di rumah kami. tu, bapak tak kata. Bapak tak boleh kata apa. Kalau bapak kata, sekejap mak dia marah bapak. Allahu Akbar. Lepas tu lah ni nak suruh apa? Nak suruh sepak ke? Nak macam mana? Saya macam mana pun boleh? Haa, dia kan? Bayar lebih sikit, saya pergi sepak dia tu. Dia duduk baling, saya pergi ambil, saya tahu dia, lempak dia. Lempak dengan baling lebih kurang lah. kan? Nak suruh saya lempak dia ke? Kan? Nak suruh buat macam mana? Itulah macam mana kami nak buat Ustaz. Ah ha, macam ni, rumah kat mana Pak? Rumah ni Ustaz mengajak masjid ni, ni, kat kat sini. Okay. Saya bagi tahu kat pengurusi Nazir Masjid, panggil main tu imam, okay, dia pada jawatan kuasa pencegahan uh, maksiat, panggil dia pada main, betul rumah mana? Okey tak apa, nanti kami ambil tindakan. Dia papi. Bila dia papi, tapi dah tuang rumah. Makcik ni kata, dia kata, tak ada ni, dia beradik saya, tak ada apa. Tak ada, tak beradik, dia beradik. Kami dia dengar benda pelik-pelik eh, Ha. Dia macam, dia ragu-ragu pasal apa. Herannya, makcik ni, dia bukan kata orang muda tu tuan, 60-an ni, 60-an. Tapi ada jantan boleh main duduk. Jantan yang tak ada kena-kena mengena adik-beradik -kena, adik -adik, pertalian darah. Boleh main duduk sekali. Suami dia pun tak boleh kata apa. Jadi tu patut kunci mulut. Tak berani kata apa. Ni satu kes. Baru ni saya main subuh. Di satu masjid kat Zimbabwe. Main satu anak dia main. Assalamualaikum Ustaz. Dia nak mengadu sikit. Masa Allah tak tahu lah nak cakap dengan siapa. Tak apa, tak apa, tak apa. Tumpang Ustaz dia ada main, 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 main cerita. Apa masalah? Saya tak boleh cerita nama orang tu tuan. Saya boleh cerita cerita tu je. Aib orang tak boleh cerita. Jadi akhirnya dia pun cerita. Kata saya nak macam mana ustaz nak mula. Saya macam ni, mak saya dengan bapak saya ni, dia depa ni macam tak kancing, tak ngam ke lah, ustaz. Macam kucing anjing kaduh ya. Okey. Ah, uh, tak bergaduh tak tahu lah. saya duk nampak. Ni mak saya lebih-lebih ustaz. -lebih, Yang main mengadu ni bukan budak tu lah, tuan-tuan. Lebih kurang umur pun sebaya saya. Tak? Mak dia lagi tua lah tuan-tuan. Tapi bapak saya ni Memang dah pencin duk rumah buat amal ibadat ni. Tak tahu lah Ustaz. Kami kadang-kadang pergi jumpa bapak ni. Kami sampai. Kalau kami sampai, ah, mak dia nampak macam okey sikit. Tapi bila kami tak ada, kami tengok bapak sakit lebam, nang tu lebam nang ni. Bila tanya, mak pukul eh. Mak pukul eh bapak ada ni. Woi, ini sudah terbalik Kod ni. Eh? Selalu perempuan dia kena. Hari ni jantan kena balik. Dia kata sampai bapak, dia kata kalau boleh ingat nak cerai lah nak pergi duduk di pondok mana-mana tak mau dah. Kata sabar -sahar. nanti tak apa. Laki sebab terajang bini memang tak boleh. Yang ni terbalik kot. Dah lah rumah duk peramak pergi kubur duk panggil. Boleh sepak boleh pun tumbuk lebam-lebam lelaki dia. Tak so, bagusnya tok laki pun. Biarlah bini buat. Eh mana boleh biar? Tak boleh biar. Bini buat kerja haram tumbuk lelaki. Bukan takat berzina saja. Buat benda haram Suami itu sengak Tengok saja Suami dinamakan Suami Dayyuth Dayyuth ni Tuhan dah buat dalam api neraka jahannam Satu bilik Satu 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 apa Satu jabatan lain pula Haa Mula masuk jabatan tu Masuk jabatan tu kena nak kena orang. Lepas tu ada bilik, ada jabatan tambahan pula. Pergi masuk dalam tu. Piduk paling dalam bawah tanah lagi lah kita. Underground lah. Pagi tiga suku mahu. Khas untuk lelaki yang dah youth. Yang biar anak bini dia tak pakai tudung. Pakai ketat-ketat. Satu penyakit masyarakat kita. Ah, ha, Yang ni tuan kena ambil perhatian. Satu penyakit masyarakat kita yang paling yang saya duduk. Tengok kebelakangan ni. baguih rakyat Malaysia ni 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 belakang ni dalam 2 3 4 tahun ni we bagusnya rakyat Malaysia gamaknya mungkin ada kempen dalam televisyen banyak god kan tentang jaga kesihatan maka hari ni tuan-tuan boleh tengok ramai orang kayuh baik ke jogging dulu semua orang bela badan bina badan semua jadi gemuk Malaysia termasuk dalam kata negara yang mempunyai kadar obesiti yang tinggi. Baguslah bila dua cerita banyak dah. Pulau Pinang janganlah tuan-tuan? Sabtu Ahad jaga-jaga kalau jalan kenderaan. Tambah-tambah balik pulau. Oh saya cukup hangat hati. Kita nak keluar nak pergi. ni basikal penuh kau jalan ni. Berkumpulan punya ramai-ramai. Dah lah jalan kampung kita nak bawa laju tak boleh. Lepas tu dengan basikal saya kata lah hangpa ni pembesar lah jalan sikit. Bagi orang boleh kayuh basikal. Bukan apa takut saya lagi. Tak perasan, pagi senarih pergi sekali, Sekali kena dengan kereta, mau tiga empat basikal sekali je tu. Tak apa, tak apa. Bagus, silakan. Nak exercise, nak kuruskan badan, nak diet, nak sihat, silakan. Tak apa, tak apa. Bagus. Yang saya nak tanya ni, yang pasti apa kena pakai seluar ketat nak kayu basikal? Pasti apa nak kena pakai seluar nak tunjuk punggung seketul-seketul, paha, kaki, betih, nak kena pakai seluar kayu basikal tu pasti apa? Jangan bagi nampak depan saya. Saya tak kira Pak Haji mana-mana. Ini -mana. bukan duk taman intan. Ada pakai kelok ketat macam ni. Saya nampak maki kau tepi jalan tu. Tuan-tuan, kena saya punya maki. Bodoh 44 hari. Haa, itu dia. <laughs> saya bagi contoh ya. Bukan, eh. bukan nak apa saja kata apa. Saya cerita ni, tuan-tuan. Depan mata saya. Saya nampak hamba Allah ni. Saya duduk pergi masjid. Saya pergi masjid. Loh, satu hari saya lalu di kawasan tu. Loh, ini bukan untuk imam. Saya duduk saya kereta saya cermin gelap. Macam tuan orang tu. Cermin gelap. Via VVIP ni Bukan mahal pun. Buat murah-murah lah. -murah ni ni Tak mau tengok. Tak mau bagi kena ain lagi orang, -orang tu tengok kita. Kan? Mereka tak nampak. Saya nampak. Loh. Ni tu imam ni. Eh. Tiba-tiba. Saya tengok-tengok tu dia. Dia duduk kayu bersekeh. Dengan baju ketat fit. Baju seluar apa. Saya faham. Saya pun ada selai seluar tu. Sebab saya buat ada baik Tapi tuan-tuan, saya tahu pasal apa. Lepas saya beli seluar tu, baru saya tahu pasal apa orang nak beli seluar tu. Di di seluar tu, di pungkuk dia tu ada span. Jadi mereka kalau duduk atas kursi kayu baiska ni, bolehlah tahan pungkuk tak kebaik sangat. Okey, tak apa. Apa salahnya buat seluar tu, betul orang pakai seluar terisi kuat atas? Bagilah longgar sikit. Pasal apa siapa? nak ikut budaya orang Yahudi semua pakai lugu tu? Mana api agama? Malam main masjid pakai jubah, pakai kepiah, pakai serban apa semua. Siang-siang pakai seluar ketat. Baru ni dia tunjuk seketui-seketui. ni Sampai kadang-kadang di tengah-tengah tempat kolam renang tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak pakai baju yang dia sediakan tak boleh berenang. Kan, eh, kita pun habaq siapa? Oh, kalau pakai kempelekat tak boleh berenang. Ampa tahu kami kecil-kecil mandi air ban. Dengan kem plekat macam ni, kem basah ni boleh buat fleet, kat atas tau. Jangan buat main terbang ni boleh berenang kat depan, kat belakang semua boleh. Amboi kalut sangat. Nak berenang mesti kena pakai suluk macam tu. Kalau tidak boleh mendatangkan bahaya. Bahaya apa? Kami boleh boleh berenang main kat belakang, kat depan, kat tepi, kupu-kupu ke, -kupu rama-rama ke, burung ke, abang main kat mana pun boleh. Ha, <laughs> jadi dia. Ha kan? Okay. Alutnya ni, alut ni. Tak. Ini semua kefahaman Yahudi. Semua bagi rosak. Sebab dia nak saja. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok. Kalau di Malaysia, tak kira di mana-mana dunia pun. Ini kajian lah dia buat. Bila ada je sukan-sukan bersifat. Uh, apa ni sukan si sukan apa. Tak kira Olimpik ke apa. Selalu tiket anak, -anak habis daripada dia. Hak kolam renang ni. Dengan tu jenestik lah. Tu nak tengok ketui-ketui. Oh kalut lah. Tengok bukan pegang pun. Kan, tengok buat apa. Itu semua panggil orang yang ada waya putih ni. Ada masalah iman, ada masalah iman jadi menyendul. Ah tuan-tuan jadi insya-Allah kita tak mau. Kita tak mau jadi suami yang dayus, biar anak bini kita mendedahkan aurat dan sebagainya, tak bunyi azan lah. Azan dah. Sudah itu. Oh baca laju bagi ishere dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya sesiapa yang mengeluarkan zakat harta dengan cukup manis hatinya dinamakannya di langit dunia ini dengan orang yang mulia dan pada langit yang kedua dinamakan orang yang taat dan pada langit yang keempat dinamakan orang yang berbakti dan pada langit yang kelima dinamakan orang yang diterima ibadatnya dan pada langit yang keenam dinamakannya orang yang terpelihara hartanya dan pada langit yang ketujuh dinamakan orang yang diampunkan sekalian dosanya. Dan sesiapa yang tiada mengeluarkan zakat pada hartanya dinamakannya pada langit dunia orang yang kikir, kedekut. Dan pada langit yang kedua dinamakan orang yang hina. Dan pada langit yang ketiga dinamakan orang yang memegang hartanya yang wajib, dok simpan harta wajib. Dan pada langit yang keempat dinamakan orang yang kena fitnah. Dan pada langit yang kelima dinamakannya orang yang maksiat. Dan pada langit yang keenam dinamakannya orang yang dihilangkan berkat daripadanya keberkatan tiada terpelihara hartanya baik di darat maupun di laut dan pada langit yang ketujuh dinamakannya orang yang tertolak sembahyangnya iaitu tiada diterima daripadanya Satu kisah menurut satu riwayat bahawa seorang lelaki yang muda yang baik lagi bersih suci pakaiannya ketika ia masuk kepada Nabi Allah Daud alaihi salam dia memberi salam kepadanya ketika dalam mimpi. Dan pada waktu itu malaikat maut duduk di sampingnya. Maka ia berkata kepada Nabi Allah Dawud AS. Ketika itu, umur orang muda itu tinggal lagi enam hari je nak mati. Kemudian, terasa sempitlah hati Nabi Allah Dawud AS. Kerana sebab yang demikian itu. Dan tinggallah Nabi Allah Dawud AS dalam keadaan menanti kematiannya. Selepas enam hari itu, hingga sampai tujuh bulan, orang muda itu masih lagi tiada mati. Kemudian datanglah malaikat maut itu menziarahinya. Maka ia berkata kepadanya, "Engkau berkata orang muda itu umurnya tinggal 6 hari lagi." Sedangkan sudah berlalu 6 bulan dan tiada mati. Maka jawab malaikat maut, "Itu tak tak adalah tak tak kala ia keluar dari rumahnya, maka ia bertemu dengan seorang yang fakir, maka ia bersedekah kepadanya." Maka Allah Ta'ala menyuratkan baginya umurnya yang enam hari itu menjadi enam puluh tahun. Tiada diambil rohnya selepas itu. Hai sekalian saudara, sedekah itu memanjangkan umur sehari menjadi sepuluh tahun. Ha, jadi. Umur jadi panjang. Kalau tak panjang pun jadi berkat. Rasa puas hidup. Walaupun kadang-kadang ibadat tu dan buat sempurna ni. Lepas pencin ni Umur 60 pencin, barulah boleh fokus sikit buat amal ibadat, mengaji-mengaji di masjid. Dulu kalut dengan kerja, rasa macam tak apa nak cukup lagi bekalan. Tapi Tuhan bagi, walaupun hujung-hujung umur kita buat amal ibadat, Tuhan bagi sempurna je hidup kita. Pagi tadi saya baca satu hadis, kuliah subuh. Ya, dalam satu hadis, riwayat Imam Tirmidhi, diriwayatkan, siapa-siapa baca, Kul huwallahu ahad suratul ikhlas sampai habis sebanyak 200 kali dalam satu hari. Nescaya Allah akan ampunkan dosanya selama 50 tahun. Bayangkan kalau sekali buat. Nah, daripada pagi sampai ke malam, bahagilah satu waktu 40, 40, 40, 40. 40. Sebelum masuk waktu 20, selepas masuk waktu 20. Ha, tak kisahlah nak buat macam mana pun. Janji bagi dapat 200 kali. Kalau tuan-tuan dapat, Allah akan ampunkan dosa kita selama 50 tahun. Allahu Akbar. Kelebihan Allah Ta'ala bagi. Tak mau ambil. Kita pula dah lah pencin-pencin baru nak pulun buat amal ibadat. Dah main berumur dah, dah berubah dah, dah main rukun-rukun tua. Barulah kita dua kalut nak buat amal ibadat. Umpamanya. Kalau kita Alhamdulillah buat daripada muda pun apa salahnya. Mudah-mudahan kalau ada dosa, memang kita manusia ada dosa. Tuhan Mudah-mudahan Tuhan ampun dosa kita 50 tahun. Tapi itulah nak buat pun, kena fokus sikit lah. doa dua, dua, dua hati kali. Saya ingat tak sampai sejam eh, ya, kalau tuan-tuan buat pun. 15 minit dapat ha, berapa-berapa kali. Dan dalam 2 sejam, 2 jam insyaAllah habis. Nah, sejam, 2 jam insyaAllah habis. Buat saat, saat lagi tengah hari buat saat. Pagi lepas subuh buat saat tengah hari sikit. Petang sikit, malam sikit, 45 kali buat. InsyaAllah habis. Kan? Allah ampun dosa kita 50 tahun. Terakhir dia kata dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah taala menurunkan daripada langit setiap 70 Faham tak cerita tadi? Laki tu mai jumpa Nabi Daud. Nabi Daud, sebelah Nabi Daud ada malaikat maut. Malaikat kata dia ni lagi enam hari nak mati ya. Tapi masa dia balik tadi tu, lepas jumpa Nabi Daud, balik tu dia pergi sedekah, dia pergi keluar zakat. Lepas dia jumpa Nabi Daud, laki tu lagi enam hari nak mati. Rupa-rupanya dengan sebab dia keluar zakat, dia sedekah, Allah ampun dosa dia, Allah panjangkan usia dia, hidup sampai 60 tahun lagi. Tu dia tuan-tuan, sekali sedekah. Sebab itulah kena rajin sedekah. Tabung masjid ada, bo tabung masjid, tabung madrasah. Mana tabung madrasah tak keluar ni? lupa dia. Ada apa pergi jalan? Hari ni bawa member. Tak bawa anak-anak murid saya. Tidak dia bawa, duduk tu, dia bercakap sikit, dia bertahu. Dia boleh lupa. lagi dia bawa main. Bagi tabung. Tak cukup tabung tu. Saya bagi kat tuan-tuan lagi tabung kecil-kecil. Suruh ambil pergi rumah. Sekejap lagi minta daripada di belakang. Tabung kecil-kecil tu saya bagi kat tuan-tuan. Balik pergi rumah. Kalau tengok tabung tak main. Tak ada tabung. Pi cari tabung. pi bubuh. insya Allah. Bagi Masjid ni dia main kot tepi. Kena bagi. Dia buat tolak. Tolong, tolong. Masjid ni dia special sikit. Semua orang duduk semua. Kot tepi. Tengah tak ada. Pak Haji menyandak. Tak apa. Duduk mana tak apa. Jangan lena. Ha. Ani ini berkat orang yang selalu bagi bagi sedekah. Umur panjang tuan-tuan, Allah bagi keberkatan dalam hidup. Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya Allah Taala menurunkan dari langit setiap hari 72 laknat. No. Setengah daripadanya satu laknat diturunkan kepada Yahudi dan Nasrani dan lainnya diturunkan ke atas orang yang meninggalkan zakat. Maka tiap-tiap harta yang tiada dikeluarkan zakatnya, maka yang mempunyai itu, yang mempunyai harta itu jahat dan celaka. Dan tiap-tiap harta yang dikeluarkan zakatnya, maka yang mempunyainya itu dikasihi Tuhan yang bersifat dengan Rahman. Ia terlepas daripada siksa api neraka dan lagi ia dimasukkan ke dalam nikmat syurga yang amat banyak. Dan tiap-tiap harta yang dikeluarkannya itu daripada ampunyanya mati Walaupun harta itu jatuh ke tangan orang lain, sama ada ia mengeluarkan zakat atau tidak pada harta itu, maka beberapa malaikat sentiasa menyuratkan kebajikan baginya hingga ke hari kiamat. Nah, sebab apa? Sebab dikira harta itu diwarisi dan diserkahkan kepada keluarga dan sebagainya. Dan tiada seorang hamba yang mengeluarkan zakat dengan manis hatinya. Maling, maksudnya suka, tiba-tiba buat kerana lillahi ta'ala. Melainkan ia datang dengan satu gedung daripada cahaya di tengkuknya. Cahaya gedung itu memen memenerangi sekalian orang yang beriman pada hari kiamat hingga ia berjalan dalam cahaya itu ke atas siratul mustaqim. Dan masuk ke dalam syurga dengannya. Dan tiada seorang daripada hamba yang meninggalkan zakat daripada hartanya. Melainkan hartanya itu datang pada hari kiamat daripada gelang, daripada api neraka pada lehernya, pelenggu Jikalau gelang itu dihantar ke dalam dunia ini, nescaya ia membakar sekalian barang yang ada di dalam bumi ini. Dan putuslah sekalian gunungnya, dan keringlah sekalian bumi dan kayunya, dan keringlah sekalian lautnya. Ya, nak abang kata betapa panahnya gelang Abi Nangaka tu. Hai Tuhan kami, jauhilah daripada perbuatan sedemikian itu. Ini kisah manusia yang bersedekah. Manusia sedekah tu ada dua. Ada sedekah wajib, ada sedekah sunat tajuk sedekah tu terpecah main dua. Satu sedekah wajib, satu sedekah sunat. Sedekah wajib ada beberapa perkara. Ranking nombor satu sedekah wajib, zakat. Apa lagi? Kifarat. Lagi? Nazar. Lagi? Mahar, mas kawin. Lagi? Dam. Orang pergi haji nak kena bayar dam sekor kambing. Yang buat haji tamatok dengan haji kiran. Haji ifrat tak payah keluar dam. Ha, yang ni semua yang wajib dia kena keluar. Nah, sedekah yang wajib. Satu lagi nama dia sedekah yang sunat. Sedekah yang sunat. Wakaf. Bagi makan. Terbahagi pada dua. Satu nama sedekah sabil. Sedekah sabil kita bagi benda yang boleh habis. Ha ni. Ayak. Habis. Tisu. Habis. Makanan. Habis. Oh, benda habis nama dia sedekah sabil. Satu lagi nama dia sedekah jariah, sedekah yang dok berjalan macam kipas, macam meter berjalan tak berhenti, dok berjalan dia punya manfaat dia walaupun kita dah mati. Nah, yang tu nama dia wakaf. Maka dia anjurkan kita dalam Islam memperbanyakkan wakaf benda yang orang boleh guna pakai. Wakaf apa? Wakaf masjid, wakaf binaan bangunan untuk sekolah agama surau ni kaput-kaput orang duk sujud mayang kalau orang nak pasang mozek ke mabel ke ya ni semua-semua ni benda-benda ni semua manfaat tu orang ramai sedekah pokok ke pokok lah pokok kayu masjid kata okey tuan-tuan kita insyaallah akan tanam pokok kurma keliling masjid taman intan siapa-siapa nak bagi uh, satu pokok harga dia 100 ringgit kami nak pergi beli di Thailand. Ada dia pun jual di Chiang Mai, Chiang Rai. Dia pun jual pokok kurma. Sebab kata boleh berbuah. Di Langkawi ada satu masjid. Nama masjid uh, masjid Pantai Cenang tu. Uh, mana nama lupa lah JP tu. Masjid tu dia pun tanam. Kan? Okay, tanam. Masjid Temonyong nama dia. Dia tanam pokok kurma. Keliling masjid. 40 pokok ke. Ah, Alhamdulillah. Siapa yang wakaf? Oh tuan-tuan bagi -tuan, wakaf. Esok di zaman Nabi, Nabi ketika mana dapat memerintah Madinah, Nabi panggil sahabat-sahabat, bila dah jadi kerajaan Islam Madinah secara resmi, Nabi minta sahabat semua keluar, jom tanam pokok kurma sepenuh-penuh bumi Madinah ni. Bila main musim kurma, kita pastikan tidak ada orang yang tak makan buah kurma boleh ambil. Ambil percuma aja buah kurma. Oi, bagus. Ya? Apa lagi benda baik? kan kita gali telaga umpamanya sumber air ni zaman ni payahlah nak gali telaga tapi kalau ada kampung-kampung tempat-tempat yang orang susah depa buat gali telaga ke ayak boring ke dan sebagainya untuk masjid untuk madrasah untuk pondok tuan yang ni semua pahala tak tahu nak habaq lah dan kita dah mati dah orang duk pakai ni sampai ke kiamat lagi orang duk guna pakai manfaat kita dapat walaupun kita duduk ni kita dah mati bila dah. Ni Quran, orang bawa kat masjid. Berapa banyak orang duk pegang, berapa tangan dah pegang Quran ni duk baca. Quran, Yasin, kitab, na buku-buku bacaan dan sebagainya. Allahu akbar. Lagi kalau buku-buku bacaan tuan-tuan nak lebih manfaat tuan-tuan bagi kat saya. Kalau ada buku tak pakai, saya bawa dalam library kami punya madrasah. Saya ada library besar. Ada orang bagi, baru ni ada makcik mana tu, dia kata, Ustaz nak, ensiklopedia. Berapa jilid makcik? Tahu ada, ada kat 20, 30 jilid. Apa main? Tak pakai dah. Dah dulu-dulu makcik cikgu. Dulu-dulu makcik baca Lani ni mata pun kabar. Gigi berterabak. Uban pun bercamak. Kulit pun kendak. Nombor lima tak boleh abang. Ha, <tik> kan? ha, lima rukun tu. Eh makcik tak baca dah. Ambil lah kat ustaz. Okey saya bubur dalam library insyaAllah. Nanti pelajar-pelajar kami boleh buat rujukan. Tuan-tuan dapat pahala. Akan Ha, umpamanya lah kalau tuan-tuan ada buku yang tak baca. Tapi jangan duk oh main majalah gila-gila. Hak tu tak mahu lah. kan? Kita nak buku yang bermanfaat lah yang orang boleh baca. Jadi tuan-tuan ni semua antara benda-benda kebaikan. Mata kita kena. Dulu saya pernah cerita. Mengambil peluang. Mencari peluang. Dan mencipta peluang. Di samping mata kita kena jadi mata lebah. Orang tua-tua dia kata tu. Jangan jadi mata lalat. Nampak tak elok. Ya. Jadilah mata lebah yang melihat kepada kebaikan, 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 peluang-peluang kebaikan yang boleh buat hidup atas dunia ni. InsyaAllah tuan-tuan mudah-mudahan Allah bagi manfaat apabila kita melihat kebaikan itu kebaikan. Sebab tu ada satu doa Nabi, Nabi kata apa? Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami yang baik itu baik, dan beri kalau kekuatan untuk kami buat, Ya Allah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami yang salah itu salah. Dan beri kalau kekuatan untuk meninggalkannya. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqna jtinabah. Ini doa ma'thur. Ma doa daripada Nabi SAW. Nabi kerap baca. Dan dianjurkan supaya kita baca. Supaya Allah bagi kita nampak benda baik itu baik. Dan ada kekuatan untuk nak buat. Begitulah sebaliknya. Dan insya Allah. Mudah-mudahan Allah bagi kebaikan dan Allah bagi kat kita kekuatan dengan tajuk yang kita bincang pada malam ni iaitulah mengeluarkan zakat salah satu daripada rukun Islam tak sempurna iman dan Islam pada diri seseorang sehinggakan dia kena ada satu sikap satu kena keluar zakat tak orang betul-betul beriman dia tak cukup dengan zakat dia akan membawa diri dia setahun sekali dia akan bagi zakat hari-hari lain dia akan selalu menderma dan menderma dan menderma menginfakkan apa yang dia mampu di jalan agama Allah setiap pagi sebelum terbit matahari kita kena sedekah sebanyak tulang sendi yang ada di badan kita iaitulah sebanyak 360 sendi daripada ujung kepala sampai ujung kaki ada 360 sendi Maka sahabat tanya, Ya Rasulullah, manalah kami nak mencari? Nah, maka Rasulullah kata betul lah. Kalau hampa tak boleh, hampa zikir banyak-banyak. Sebanyak 360. Nah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, istighfar, selawat nah, dan sebagainya. Baca sebanyak 360. Ataupun semayang sunat duha, Allah akan jadikan seolah-olah kita bersedekah. Tapi mai seorang sahabat, Ya Rasulullah, tak best juga. Pasal Kami ni Ya Rasulullah, kami jealous tengok orang kaya-kaya. Mereka pun boleh buat. Tapi mereka boleh sedekah lagi ke atas. Kami takkan zikir ya. Lah. Tak boleh sedekah betul-betul. Apa Rasulullah kata? Zalika yu'tihi man yasha. Itulah kelebihan yang Allah bagi pada sesiapa yang dikehendakinya. Dia boleh buat amal ibadat, dia boleh zikir macam orang lain, dia pun dapat pahala sedekah, tapi dia boleh sedekah lagi dengan harta yang ada pada diri dia. Harta-harta yang lebih, nah maka ganjaran yang lebih bagi orang yang kaya dan juga boleh mengimpakkan sesuatu di jalan agama Allah subhanahu wa ta'ala. Kita tanda pada muka surat 48 dengan bab yang ke-9, siksaan pembunuh dan orang yang memutuskan pertalian keluarga. Wallahu a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم زدنا علما نافعا ورزقا حلالا واسعا واسع مباركا فيه وعملا متقبلا اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا محسوما اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته